Seorang pelajar lelaki berusia 23 tahun memuat naik video di aplikasi TikTok berkongsi kisah dia diraba individu tidak dikenali di sebuah stesen MRT di Selangor baru-baru ini. Pemuda yang mahu dikenali sebagai Haikal memberitahu insiden itu berlaku semasa dia berada dalam tandas stesen berkenaan. Kata Haikal, dia sudah membuat laporan polis berhubung kejadian itu. Seram pula dengar cerita Haikal ni. Betullah orang kata lelaki pun dah tak selamat sekarang ni. Saya nak balik rumah macam biasa, which is hujung minggu saya nak balik ke Kajang. And then masa tu around pukul 5 saya pergi ke MRT tu. And then before saya pergi ke deck train tu, saya decide nak pergi toilet lah. Okay, sebab perjalanan tu panjang. And bila saya pergi ke toilet tu, at first bila saya pergi ke situ, saya memang dah perasan ada this one guy memang duduk dekat depan toilet tu, which is dia berdiri lah. Tapi time tu I tak syak apa-apalah. So bila I masuk toilet, dia pun masuk toilet sama-sama dengan I. So time tu I fikir macam, okay, maybe dia just nak ada business lah kat toilet, nak kencing ke apa kan. Okay, so kita masuk sama. And then time tu I rasa macam kat dalam toilet, I rasa macam a bit suspicious sikit sebab masa tu macam memang sunyi and memang ada both of us je. Okay, lepas tu bila I dah done my business in toilet, I decide untuk pergi sinki lah untuk basuh tangan semua. And then memang betul-betul time I kat sinki tu, dia right after tu memang dia tiba-tiba ada dekat sinki sebelah kanan saya. And throughout the whole dalam toilet tu, I memang pakai earphone sebab I malas nak buka. And then bila I tengah basuh tangan tu, I perasan macam orang sebelah I ni, they try to talk. So I pandang lah sebelah dia, pandang sebelah and nampak lah yang dia macam try nak cakap something. So I buka earphone I and I tanya dia, what you saying sir? And then dia cakap, where are you going? And then I simply say that I'm just going back home. And right after that sentence, dia stop basuh tangan and then dia pergi kat belakang saya and then dia senyum and sambil dia raba lah punggung saya sebab dia dari kanan kan. So dia raba punggung saya daripada kanan ke kiri sambil muka dia tu tersenyum. At the end of the action, dia cakap very nice. And right after tu, my feeling is that I was very shocked sebab macam benda tu is like macam first time jadi kat I tak expect benda tu jadi. So time tu I shocked and I rasa macam nervous gila. And time tu apa yang I fikir is just nak get out of the situation je, just which is I nak keluar daripada toilet. So I terus keluar daripada toilet, memang tak pandang belakang, and then terus naik escalator pergi ke deck MRT. And I sempat tengok dia, which is dia pun keluar toilet juga, but at that time dia tak naik escalator nak pergi MRT, but dia berlega-lega kat kawasan the same floor as the toilet tu. And then right after tu memang saya terus balik lah, saya tak buat report apa-apa until lah the next day, the next morning, baru saya datang ke UiTM ni balik. And alang-alang tu saya memang buat report lah dekat pihak MRT Sungai Buloh. First saya buat report dekat polis bantuan, and then polis bantuan nasihat dengan saya untuk buat report polis lah, so that macam baru boleh access the CCTV and all. Jadi selepas awak disentuh lah, kiranya diraba, jadi macam mana waktu tu, apa action? Time tu saya terdiam lah, saya boleh cakap saya terdiam lah. And saya tak tahu lah kalau macam fikir logik kan, bila situasi tu dah berlaku kat saya hari ni, bila saya fikir balik, saya kadang-kadang fikir kenapa saya tak buat something at that time, kenapa saya macam biarkan je macam tu. Tapi bila saya tanya balik diri saya pun macam tak boleh jawab sebab memang that on that particular time memang saya terdiam, macam tak tahu nak buat apa. And saya rasa macam nak keluar je, itu je solution je time tu. Tapi apa yang saya belajar from that situation, I already experienced that, so I think if there is the next time the same situations occur, I think saya akan buat action lah, which is I akan buat something lah, is either I akan cakap ke, tengkir ke, do some punching ke, macam tu lah, self defense ke. But maybe because it's first time and I'm very unfamiliar with the situation, so that is how I react. Daripada appearance dia, saya very sure yang dia tu orang Bangladesh. Saya memang very sure lah. I boleh cakap the whole MRT ride tu, saya memang rasa, I tak tahu nak cakap, dia macam mixed feeling. Tapi at some point saya rasa macam diri saya macam jijik, I don't know lah. Dia macam tu, dia rasa macam diri you macam very vulnerable, macam you let someone to do that. Tapi at that time memang I tak boleh nak buat apa-apa, so macam tu lah. Until lah I malam, I jumpa my friends, I open up to him, and then everything macam slowly getting okay. And everything I macam boleh cakap yang I overcome the situation quite fast, which is after solat isyak on that day, I macam dah fully recover, which is I dah boleh lupakan benda tu. Alright, itu selepas kejadian. Jadi selepas kejadian, adakah awak tak boleh bila ada orang akan rapat dengan awak, ataupun awak rasa macam sangat takut bila nak keluar dekat public, tambah-tambah dekat MRT? Bagi saya, itu tak apply kat saya, which is saya okay je. Macam mana saya boleh okay tu is that because saya ada kawan yang supportive ke, which is bila saya try to talk, diorang nak dengar and diorang macam reassure me macam itu bukan salah saya. And some of the comment on the TikTok pun macam very positive lah, which is very great, and it's helped me a lot lah benda tu untuk I overcome the situation. So I think for the social
social activity after the accident not affecting me lah. Bila saya buat report polis tu, polis ada cakap dia macam saya adalah orang pertama, lelaki pertama yang buat report untuk sexual harassment. And saya macam very terkejut lah sebab ada orang DM saya, dia cakap dia pun kena benda yang sama. Saya tahu lah, dia maybe dia report dekat MRT tapi dia tak report dekat polis lah. And the sergeant said dia macam it's quite susah untuk tangkap that penjenayah sebab time tu tak ada saksi yang dalam toilet yang boleh bagi bukti yang betul-betul benda tu accident tu terjadi. Macam tu lah, which is sebab ada saya dengan dia je kat dalam toilet tu. And then dia cakap untuk retrieve CCTV camera pun macam the procedure is quite hard tapi dia cuba untuk dapatkan benda tu. The last thing dia cakap, for now is good yang saya dah buat report so that dia boleh ambil safety countermeasure. And the next time the same thing occur, so buat routine, regular routine check up at the MRT station tu untuk tengok ada orang yang aneh ke macam tu lah. Saya rasa macam laki ke perempuan dia tak ada beza kot eh, sebab dua-dua vulnerable. Macam tu lah bagi pendapat saya kenapa kes laki yang kena sexual harassment ni tak banyak direport is that sebab of the social environment kot. Sebab people always say that macam laki ni have to fight back, laki ni macam have to be masculine, macam tu lah, macam laki ni tak boleh lemah lah, which is bila you kena sexual harassment that show yang macam you ni lemah, something like that, which is society ada that mentality. Benda tu tak betul lah sebab macam everyone is vulnerable. And saya rasa it's a good step for me untuk open up this story so that macam bila saya open up barulah kat comment section tu barulah ramai saya tengok lelaki yang cakap macam I pernah kena benda ni tapi macam I tak tahu nak buat apa, I tak pernah report macam tu. So it shows that benda ni memang equal lelaki dengan perempuan.